Alhamdulillah kaum muslimin dan muslimat berbahagia, saat ini kami berada di Batam Center untuk menuju feri penyeberangan dan pengecupan. Ibu-ibu lagi ngaktifkan kartunya ke Singapura, udah mau nyampai. Iya Ustaz. Udah mau nyampai, ini lagi naik di feri, udah lagi nyampai. Sudah aktif kan? Mabuk. Baru naik feri 40 menit. Gimana? Udah nyampe lah nih. Yang belum nanti di bis aja ya. Udah mau ya, udah mau berlabuh. Kita udah mau nyampai. Ya, alhamdulillah kaum muslimin dan muslimat berbahagia, sampai sudah kami di Singapura. Saat ini kami lagi ambil bagasi. Ya, ini sudah nyampai ke Singapura. Alhamdulillah kaum muslimin dan muslimat berbahagia, sampai sudah kita di Muslim Compare Association of Singapore, Darul Akram Singapura. Kita akan pertemuan mualaf di sini. Ini ada pusat mualaf, pusat pengislaman. Ya, kita lihat semua rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan segala semua board of directors of Darul Akram, kami melalukan kedatangan tuan-tuan dan puan-puan. Boleh kalau saya berbahasa Melayu Malaysia, boleh faham ya? Boleh faham. Saya tidak boleh bisa berbicara Indonesia. Orang sedikit, lidah keras begitu. Sebab kita orang Malaysia, boleh faham ya? Boleh. Kami melalukan kedatangan tuan-tuan dan puan-puan sekalian ke Darul Akram Singapura. Darul Akram, bila mana kita berkata tentang Darul Akram itu adalah diambil sebagai nama sahabat Rasulullah. Yang pertama sekali, orang yang pertama untuk membantu syiar Islam
membantu melindungi orang-orang Islam yang baru memeluk Islam, mualaf pada masa zaman Rasulullah SAW. Jadi kita mengambil nama itu. Darul Arkam ini telah ditubuhkan sejak tahun 1980. Sejak 1978 bergerak melalui kumpulan saudara baru. Kemudiannya 1980 kita menjadi Persatuan Darul Arkam, Persatuan dalam bahasa Inggerisnya Muslim Converts Association of Singapore. Itulah sebabnya logonya MCAS. MCAS, Muslim Converts Association of Singapore, ataupun Darul Arkam. Tempat ini adalah tempat sinema, karaoke, nightclub. Jadi kita mualafkan dia, kita masukkan Islam. Kita masukkan Islam, kita sunat dia, jadikan dia Alhamdulillah. Jadi akhirnya setelah 1990-an kita duduk terlalu lama, sekian lama duduk di sini. Dan kursi-kursi yang tuan-tuan duduk sekarang ini adalah, di bawah kursi ni ada nombor A, B, C semua ni sinema. Dahulunya sinetronnya. Bioskop. Dulunya bioskop. Jadi kita setelah itu kita menjadikan persatuan ini dan berobjektifkan ini. Maaf ya bahasa Inggeris sebab kita punya bahasa rasmi di sini bahasa Inggeris tapi saya tolong translatekan juga ya. Dan saya rasa orang-orang Indonesia boleh lagi bahasa Inggeris lebih baik daripada kami ya. Okey, yang pertama sekali objektif kita adalah untuk menyediakan religious guidance. Religious guidance maksudnya membantu menyediakan kegiatan Islam. Okey, untuk membantu pendidikan Islam. Menyediakan pendidikan Islam. Saya minta maaf. Okey, pendidikan Islam kepada semua mualaf di Singapura. Ya, dan seterusnya kita menyediakan aktiviti keagamaan, menyediakan aktiviti untuk welfare, kebajikan. Ya, dan seterusnya kita yang paling penting adalah Darul Arkam ini adalah pusat untuk yang mana bertanggungjawab untuk seluruh umat Islam yang mualaf di Singapura tanpa mengira bangsa negara mana. Dan sekiranya mereka daripada Indonesia datang ke Singapura, selagi mana dia berdaftar dengan kita akan bantu. Ya, kita akan bantu walaupun dia daripada sini. Macam tuan-tuan ibu-ibu bapa sekalian sudah maklum, di Singapura ini melting pot ya. Semua orang daripada seluruh negara datang ke Singapura. Dan sebenarnya rakyat Singapura hanya 5 juta. Bagi 2 juta tu orang asing. Macam saya lah. Macam rakan-rakan yang lain semua. Okey, semua mereka tu datang ke Singapura untuk bekerja. Yang ada yang sudah bernikah, berkahwin, berkeluarga dan tinggal terus di Singapura. Jadi 7 juta rakyat Singapura itu adalah sebenarnya yang mana mualaf. Kalau mereka datang sini, kita akan jaga mereka, kebajikan mereka. Okey, sebagai satu tempat untuk menyediakan okay, saya rasa saya tunjukkan inilah. Sebab tadi Ustaz Damahudi ada cakap pasal hak-hak kita sebagai mualaf di sini. Akta ini telah digubal dan juga telah direvise, diulang pada tahun ditambah baik lagi pada tahun 2009. Okey, dalam part keempat, Register of Converts, pendaftaran saudara baru. Dalam 126, majlis hendaklah menyelenggarakan satu daftar nama untuk semua orang yang memeluk agama Islam di Singapura serta bukti-bukti berkenaan dengan penukaran sebagaimana telah ditetapkan oleh peraturan. So majlis di dalam hal ini, majlis adalah majlis agama Islam. Jadi dalam peraturan itu government suruh majlis agama Islam MUIS untuk menyediakan satu daftar untuk semua mualaf. So mualaf semua mestinya berdaftar secara rasmi dengan kerajaan. Jadi kontrol, tiada seorang pun boleh ditukarkan kepada agama Islam selain mengikut undang-undang Islam dan peruntukan akta ini. Maksudnya di sini, orang boleh mengucap di tempat lain, boleh kata pergi masjid, saya mau mengucap, mungkin jumpa syekh, boleh masuk Islam, tapi secara rasmi hanya di Darul Arkam. Perlu didaftarkan, menurut akta mesti didaftarkan oleh MUIS kepada MUIS. Okey. Kemudiannya, mana-mana orang Islam yang menukar mana-mana orang kepada agama Islam hendaklah dengan serta-merta melaporkan penukaran itu. Kalau siapa macam kata kiai datang sini, ada orang mengucap syahadah, mereka perlu melaporkan. Okey, ini peruntukan akta ya. Yes. Di bawah akta ya. Dan kemudiannya siapa-siapa yang gagal melaporkan, adanya setiap di Singapura pun mana-mana akta, ada undang-undang, ada hukuman. Ini ada hukuman dia. Boleh didenda tidak lebih $500 ataupun dipenjara tidak lebih 6 bulan
Kalau sekiranya macam kata contoh macam saya ada orang mengucap dan dengan saya minta dia mengucap dan saya tak laporkan, boleh kena masuk penjara ya 6 bulan. Coba. Okey. Tempat kita di mana-mana. Dan ada yang satu lagi akta di bawah akta yang sama, The Muslim Converts Rule pada tahun 2010. Tiada seorang pun boleh ditekan pada agama Islam melainkan undang-undang, dan tidak boleh bawah umur 18 tahun tak boleh masuk Islam melainkan dengan persetujuan ibu bapa. Semuanya di sini. Tak perlu mereka pergi ke kantor-kantor mana, office yang lain untuk menyediakan, untuk membuat urusan-urusan ya. Alhamdulillah tahun ini ini adalah statistik kita lah. Tapi mungkin tak boleh lawan lah di sana ya, Ustaz Damauri ya. Ustaz Damauri bagi tahu kita 15,000 ya Ustaz ya. 15,000. Alhamdulillah. Di Singapura tak boleh sebab ada 5 juta saja rakyat Singapura. Jadi kita hanya boleh dapat inilah sekadar ini. Dan alhamdulillah tahun ini setakat hari semalam saya dimaklumkan 830 tertinggi. Alhamdulillah tertinggi. Dan 800 untuk pengetahuan tuan-tuan dan ibu bapa semenjak 7 Oktober makin naik. Orang semakin bertanya tentang Islam. Tahukah kenapa? Apa dia 7 Oktober? Ya, betul. Sebab itu orang makin terbuka hati untuk apa itu Islam. Jadi mereka tanya. Inquiry, pertanyaan-pertanyaan makin kita dapat terima. Ramai orang bertanya macam mana nak tahu pasal Islam. Bukan nak perlu Islam ya, macam mana tahu nak pasal Islam. Jadi kita sediakan kursus-kursus berkenaan. Dan kita juga menyediakan perkhidmatan-perkhidmatan seperti financial assistance, bantuan keuangan. Kita juga ada pengagihan zakat. Kita juga ada iftar setiap Ramadan dalam hari Sabtu lah ya. Sabtu lah, Indonesia pun Sabtu juga kan. Kalau Singapura dah hari 6. Hari 6 saja, hari 7 tak ada. Hari 6, hari 1 tak ada. Hari Sabtu dia panggil hari 6. Di Singapura setiap hari 6, setiap hari Sabtu di Singapura, kalau tuan ibu bapa di Singapura bulan Ramadan nanti, hari Sabtu saja datang sini berbuka dengan kita. Kalau datang lagi kalau datang lagi silakan. Mana tahu dekat kan Kalimantan dengan Singapura 1 jam perjalanannya flightnya 1 jam dari Pontianak Batam, 1 jam 10 menit. Terus Batam Singapura 40. 2 jam sikit saja. Ya, pergi ke Kuala Lumpur lagi jauh. Okey, so datang di Darul Arkam, kita menyediakan iftar berbuka dengan ramai-ramai dengan mualaf-mualaf di Singapura. Ya, kita sediakan di kampak tadi. Okey, kita juga ada multinational club. Multinational club ni maksudnya setiap kita faham ramai, macam saya cakap tadi, Singapura ni adalah melting pot untuk orang-orang dari luar negara ya. Jadi kita sediakan khusus Islam dalam bahasa masing-masing. Contohnya orang Cina, daripada India, daripada Philippines, daripada Indonesia pun kita ada ya. Malah orang-orang ramai orang-orang pekerja-pekerja Indonesia yang beragama Islam banyak membantu kita dalam iftar tadi tu. Dan kalau iftar hanya orang Philippines dan orang Indonesia yang tolong kita banyak untuk menyediakan makanan semua. Dan kita ada MNC Indonesia setiap hari Ahad, minggu ke berapa saya tak pasti. Setiap hari Ahad mereka akan berkumpul di sini dan belajar Islam dalam bahasa Indonesia. Dan kita sediakan itu juga. Dan kita bagi mereka duit lah untuk buat aktiviti. Katakan macam contohnya macam 31 hari bulan ni MNC 400 orang akan buat bukan countdown lah, year end party. Year end party semua multinational tadi ni akan bercampur dan mereka akan celebrate lah tahun baru. Ya. Kita juga ada public talk, ceramah-ceramah umum. Setakat ini kita banyak panggil mualaf-mualaf daripada luar negara untuk datang memberi mungkin menceritakan pengalaman mereka. Ya, bookshop nanti boleh tengok, kita ada kedai buku ya, toko buku. Darul Arkam, salah satu benda yang kita famous dengan Darul Arkam adalah kita banyak beri bantuan beasiswa. Sama. Okay, beasiswa untuk orang-orang yang mualaf, terutama mualaf untuk belajar lebih lanjut lagi. Jadi macam contoh ni tahun berapa ni? Topik lah tahun 2020. Kaum muslimin yang berbahagia, kali ini kita lagi melihat mualaf
peserta dari Tour Dakwah ini lagi meninjau ruangan-ruangan di pusat mualaf di Singapura. Ini dia kantor mualaf di Singapura, dan mereka mempunyai kelas-kelas. Barusan waktu kami datang barusan pengislaman dari Filipina. Ini ruangan-ruangannya, boarding. Ini ruang-ruangannya, ruangan pembina mualafnya. Ini kelas ya. Ini kelas. Kelas pertemuan, kelas literari. Ini kelas sholat. Ini benar-benar terbina ya. Iya, mereka terbina benar-benar. Kelas sholat, ini kelas sholat. Nah, ada kelas 1, kelas 2. Ini perpustaka. Mereka dengan dakwah. Pusat wudhu. Oh, tempat sholat. Kita langsung sholat ya. Silakan kita sholat langsung. Hah? Besarkah ruang? Besar ya? Ya langsung aja sholat sini.